your pianko akaso. Objective lagi tak itu baru untuk ni. Oh, yang biasa akan jadi macam bau lah hati yang rasa akan tengah. Next level blogging. Malah baik. Bicara awak sah, kita tim nama terakhir nak macam. Isto, gigi apa? Isto, mata gori cik kepari kilat thawar gigi mandi. Reap gaya jora. Oh, cewa naza nara. Kau di tinjau. Oh, mata kau di gori wajib. Lagi sah gaya tu tiap. Mana awak nak kalah sih? Kau sih tiap wajib gaya kami nanti. Dua setiap tim ikhlas wajib. Ese tap pinca tap. Gosip, gosip. Okay, gosip. Nada gantap apa tu, ya? Masa gantap ini tu. Gantap ese tap tu. Dihe dia tu. Siapa yang tahu? Siapa dia? Gantap na siknu mana? Sure, esto video ada di sini dan tapi ada. Okay. Bejat dia, ya? Asa ya, orang mula khasur macam ultra ayam. Halim. Abi, iPhone kini tu? Kini tu? Kini tu, saya salah tu ni. Saya nak mana deh, jang putih. Ia tadi aku mau ni kalah tu. Jang putih, kini nak kini mana alkohol kan tu ni, matra beri ni. Ni kalau ambil tu, mana kan tu ni? Jepel kau, kalau satu botol hago. Kini na, ini alia ni kan tu. Jepel kau mana satu botol hago? Botol hago ni, alkohol. Ya macam tu, bola bola dada bari goyo, chatyo. Oh, hello. Ayah, ni aja istri kita kita ada istri kami. Tapi cakap udah viral awa, viral awa. Ani istri mual khasa. Antasri. Mereka kamera furbo. Ia cuma. Ia cuma mayo. Zaman aja utah. Kya? मेरे कपड़े तो क्यों तो बुद्धबंगला आगे तेरे जाम उतारने उसे तो लो मालूम था चेना था बुद्धबंगला आगे मैंने बयान बुद्धबंगला बने थे पतला थे आई ने वो आगे ने कौशिश की क्यों बना ला की नहीं स्टडी